Di belakang simpang Maiden ternampak Gunung Santubong yang tidak ada kena-mengena dengan video ini. Keripap Mak ni merupakan video kita hari tu. Kami nak nampak kita makan keripap sardin. Nyaman keripap sardin tu kerana makannya terus rasa di tepi pantai. Ya Allah, kuatan fresh rasa sardinnya di dalamnya seterusnya. Karipap daging inti dedat daripada keripap Mak ni. Nyamannya, ya Allah. Dedat utinya keripap daging. Next kita ada keripap inti ayam. Keripap inti ayam dengan daging itu lebih kurang aja rasanya, cuma berbeza perisanya iaitu daging dan juga ayam. Ada telur keripap premium. Okey, jangan lupa datang ke Keripap Mak ni, Bandar Baru Semeriang di belakang simpang Maiden. Kita ada Keripap Mak ni. Alright. Bye.